Tell her. I don't want to talk to you. Tara, aku nak bela dulu. Sekejap ni. Pagi. Mau clip ni? Nampai belum bela? Sama. Gua mudah. Good move, Tara. I'm running. Yeah, green. Please slap on that.
ดีทั้งนั้นตัวนู้นบุญนู้นทำตัวเล็กน้อยดี Kuih kamera. Baik, ada ya kamera. Dia pantu. Ni dulu pernah saya suruh ke kamera. Sebab. มุกยังกล้าเห็นเห็นจังไม่เขากำมันสงสารอ่ะทำไมอะไรเนี่ย